Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebelum saya memulakan program pada pagi ini, kita dahulukan majlis dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Serta selamat datang saya ucapkan kepada Yang Berbahagia Puan Anita binti Bakar, pengasas dan Presiden MIASA Mental Illness Awareness and Support Associate, Yang Berhasrat Profesor Mahdi Dr. Rashidi bin Abbas, Pengarah Pusat Islam dan Pembangunan Insan UMP serta staf pimpin warga UMP, para pelajar dan semua penonton yang dirahmati Allah sekalian. Jadi ribuan terima kasih saya ucapkan kepada para penonton yang dapat bersama sekali lagi dalam Diskusi Wanita siri pertama bagi tahun 2022. Program Diskusi Wanita ini adalah program tahunan yang dijalankan dan dianjurkan oleh Pusat Islam UMP bagi membincangkan isu-isu berkaitan wanita. Jadi sebelum itu, kita ada bersama kita hari ini adalah Mr. Simon. Apa khabar Mr. Simon? Hello, baik. Apa khabar? Baik. Okey, jadi sebelum kita memulakan kita punya program, saya akan menjemput Mr. Simon yang merupakan training counselor MIASA dan merupakan graduan master dalam bidang counselling dari USM untuk meeting session pada pagi ini. Jadi tanpa membuang masa, saya menjemput Mr. Simon dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okey, terima kasih. So, nama saya Simon, seorang kaunselor pelatih daripada MIASA lah. So, pada pagi ini saya akan guide para hadirin untuk membuat satu teknik bernafas yang simple, senang. Okay, so saya introduce sedikit dulu tentang breathing exercise ni ataupun teknik bernafas. So, biasanya teknik bernafas ni kalau korang ada experience dengan kaunselor ataupun terapis, biasanya korang akan ajar juga lah, sebab dia adalah satu teknik yang sangat baik untuk menenangkan kita. Okay, so teknik bernafas yang saya akan ajar semua orang hari ini adalah dipanggil sebagai teknik bernafas 478. Okay, saya ulang lagi sekali So nama dia ialah 478. So idea teknik bernafas ni sebenarnya dia datang daripada yoga. Okay, tetapi dia develop lah, dia dibangunkan daripada seorang ahli psikologis dekat US, dia namanya panggil Andrew Wales. Okay, so dia logik di belakang teknik bernafas ni ialah bila kami boleh control, bila kami boleh kawal kita punya pernafasan, so daripada physiological dia boleh control kita punya psychological. So melalui regulated breathing dia boleh menenangkan kita lah. So para hadirin dekat sini, so teknik bernafas ni dia macam ini. So 478. 4 maksudnya you kena tarik nafas untuk 4 saat. Tarik nafas untuk 4 saat. So 7 tu you kena hold. You kena tahan 7 saat. Lepas tu 8 tu you kena breathe out. Kena breathe out untuk 8 saat. Alright. So 478 dia refer kepada saat tu lah. 4 saat tarik nafas, 7 saat you kena tahan, lepas tu 8 saat you kena lepaskan lah. Dan bila you lepaskan kan, you kena buat satu suara macam alright. So para hadirin yang sedang tengok live ni, kalau boleh kami buat bersama-sama lah. So apa yang kami buat ialah saya akan count 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Alright.
Kalau semua dah ready, saya akan count sekarang dah. Okay. Okay, so kita boleh mula. Okay. Tapi sebelum kita mula, semua kena tutup mata. Okay. Fokus kepada breathing. Fokus kepada pernafasan. Okay, macam mana dia rasa. Okay. Alright. So, mari kita mula. Start. Tarik nafas. 1, 2, 3, 4. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepaskan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lagi sekali, tarik nafas. 1, 2, 3, 4. Hold it in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepaskan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Alright. So itu yang satu breathing exercise yang simple lah. Okay. So biasanya kalau anda rasa stres, okay, ataupun rasa anxiety ataupun rasa tak boleh tidur, okay, especially tak boleh tidur, boleh terbaring, okay, boleh try out cara ni. At least untuk saya, dia akan senangkan saya untuk tidur lah, okay. Sebab bila kita dah control kita punya breathing, bila kita dah control kita punya stress, dia lebih senang untuk kita menenangkan badan tersendiri. And of course, bila mula-mula try-nya teknik ni, dia akan rasa macam sometimes dia susah. Sebab biasanya nak hold pernafasan tu ataupun nak bernafas secara regulated kan, secara control, dia akan rasa susah sikit. Ya, dia memang sangat normal. Dan sometimes dia akan rasa macam pening juga sebab dia punya otak rasa macam tak cukup oksigen. Tetapi menurut Andrew Wills kan, itu adalah satu proses yang sangat simple, yang sangat normal lah. Okay. So apa yang kami kena buat ialah kita macam semua benda kami kena buat training. Okay. Setiap hari kena train, setiap hari kena train. Kalau you hanya ada masalah ataupun hanya stres saja baru you buat, mungkin tak berjaya. Okay. So cadangannya ialah bila you bangun, okay, you boleh buat 2 kali. Okay, macam tadi itulah boleh buat 2 kali. Dan sebelum tidur, you pun buat 2 kali. So lama-lama kemudian bila you dah expert dalam teknik bernafas ni, you boleh gunakanlah bila waktu yang memerlukan. Okay, alright. Dan of course, lagi satu ialah teknik bernafas ni dia tidak menyelesaikan masalah lah. Okay, in a sense of dia takkan siapkan you punya kerja, dia takkan menyelesaikan masalah yang sebenar. Tetapi bila sometimes kita rasa overwhelmed, dia boleh menenangkan badan kita dengan satu otak ataupun minda yang lebih tenang. Okay, dia akan menyenangkan kita untuk menyelesaikan masalah itu. Okay, so saya harap teknik ni boleh jadi satu tool yang para hadirin boleh gunakan. Okay, bila masa time stress, bila masa time yang tak boleh tidur, dia akan membantu semua orang. Okay, so itu saja daripada saya. Terima kasih. Alright. Terima kasih Mr. Simon. Para penonton sekalian, Puan Anita belum masuk lagi, jadi kita akan siarkan sedikit video daripada Puan Ain. Puan Ain sedia? Okey, jadi kita siarkan video dulu. Sekejap ya.
Boleh main? Sekejap dia tak boleh pasang pula sekejap. Main boleh buka dulu video. Dah buka, lepas tu tekan dekat present window. Saya tak boleh nak buka video tu sekejap Sekejap. Oh, video tu tak boleh buka. Okay. Jadi sementara tu kami iklankan iklan Kolej Mawata. Tidak akan berkurang sedikit pun rezeki orang yang bersedekah, melainkan terus bertambah dan terus bertambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya Dr. Rashidi bin Abbas. Tuan-tuan dan puan, di belakang saya ini adalah pembinaan Kolej Kediaman Mawaddah yang akan dibangunkan di atas sebidang tanah seluas 2 ekar di Mesir Malaysia Pahang, Kampus Pekan. Kolej Kediaman ini diinisiatifkan oleh pengurusan universiti dan telah diluluskan permohonan wakaf oleh Majlis Agama dan Adat Resam Melayu Pahang MUIP bagi meringankan beban masalah kewangan serta kos sewa rumah yang semakin meningkat dan mampu memberi manfaat kepada 220 orang mahasiswa dari golongan anak yatim dan asnaf yang dijangka siap pada Januari 2022. Kos pembinaan bagi Kolej Kediaman ini bernilai 5 juta dan sehingga Oktober tahun 2020 kutipan telah mencapai 1.2 juta dari sumbangan orang ramai dan agensi berkaitan. Namun, Kolej Kediaman ini memerlukan sebanyak 3.8 juta lagi untuk mencapai jumlah keseluruhan sebanyak 5 juta. Banyak ke 3.8 juta ini? Kalau kita kecilkan dan buat secara berjemaah, ia mampu mencapai jumlah ini. Kita hanya perlukan seramai 38,000 penyumbang sahaja dengan nilai sumbangan RM100 seorang. Anda boleh terus menyumbang ke akaun Tengahari UMP atau melalui portal rasmi wakaf yang tertera di bawah. Jadi mari sama-sama rebut peluang ini. Mudah-mudahan Allah memberikan ganjaran pahala dan rezeki yang sentiasa bertambah serta berterusan kepada kita. InsyaAllah bukan rezeki dunia sahaja bertambah, malah saham akhirat juga bertambah. Bagi anda yang tidak mampu untuk menyumbang, jangan risau, anda masih boleh menyumbang. Bagaimana caranya? Anda boleh bantu saya kongsikan video ini agar seluruh rakyat Malaysia dapat menonton video ini. Ingat, bukan duit saja boleh disumbang, malah perkongsian maklumat juga dianggap sumbangan juga buat kami. Sekian dari saya, Dr. Rashidi bin Abbas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okey, jadi kita akan play video daripada MIASA, daripada Puan Ain. Okey, Puan Ain boleh play. I have always been a very driven person. I used to be a perfectionist and it helped me to achieve the numerous things in life. But slowly, things around me changed. People started to disappear. I don't know how or when they disappeared, but I did realize something had changed inside of me. Or something that can be seen, which can be easily identified, diagnosed and prevented, that's all physical illness. Or something that's concealed, hidden very well by the person, but cause so much problem. That's the difference between physical illness and mental illness. From biological perspective, brain has chemical substance which can affect brain's function, which then affect the way we think and behave. Normally, more than just the physical factors, more than just the food and nutrition that can affect the brain's function. Before we make a diagnosis, we examine patient's life from different perspectives. We take schizophrenia as an example. In regards to delusion and hallucination, modern science tend to conclude the symptoms are related to changes in the brain. We will examine the patients looking for other factors which could be related to social, psychological, and also the biological factors of the person. Around that time, I realized that I was constantly worried about things that I couldn't control and fell into a deep dark hole. I then realized it's not that people were disappearing from my life, but it was I who shut myself out to the whole world. We are a multidimensional creature. At the core of man is the spiritual essence. The one that translates the mind or the spiritual activity is the brain. The brain translates the mind to the external world. The mind can be translated as an occult. The occult, we can call it as the spiritual heart. We are led to believe that this physical reality is the only reality there is. Doing what I'm doing easily detect there are other hidden forces. So where's the place of the brain in all this? What is the connection to the brain and the spiritual heart? The very core of man is the heart. It's manifested to the external reality through the brain. So if the heart is corrupted, there will be some effect on the brain. So if you treat the heart, automatically you are also treating the mind. If you know about anxiety and depression, you know that it's not a full-on thing all the time. It comes and goes, and you learn a lot of coping mechanisms. There's times that you will be fine. There's also time that you feel that everything is like very dark. Communication is a vital part of treatment. If we don't talk, if we don't speak, people may think that we don't have problems. Throughout my recovery, I found that physical, mental, and spiritual are interrelated to form a cohesive treatment. I'm frightened. I'm isolated. I'm numb. I'm very exhausted. Assalamualaikum. Hello everyone. My name is Amina Johar. I have been diagnosed with MDD and anxiety disorder for 2.5 years. What it feels like to have this mental illness is like you are in a constant storm and you feel trapped. Nama saya Zainal, dah didiagnose dengan dysthymia dan anxiety disorder. Saya dah didiagnose selama 2 tahun. Rasa seperti robot, tak bernyawa. Sampai kata tak boleh buat apa-apa pun. And it's feel like very numb. My name is Farid Zahi. I usually go by Farid. I'm 25 years old and I was diagnosed with MDD and anxiety disorder when I was hospitalized in PPUM 2 years back. Generally speaking, how it feels like is that it's different extremes. One day I can sleep for 1 hour and I'll be fine. Another day I can't sleep at all. I get angry and sad some days, and different days I'll just be fine. Yeah, so it's that, and the feeling of hopelessness, of being not good enough and things like that. It's a constant thing in life, being numb, not being able to do anything. You want to be productive, but at the same time you just procrastinate because you just don't want to deal with things. So yeah, that is what I've been feeling all this while. So yeah, that's my story. Hi, my name is Dan, and I'm probably the oldest in this group. I've been diagnosed with
depression and anxiety, life really became meaningless. If 40, now I'm 65, so it's been 20 years, and life really becomes to feel very meaningless after you go on for so long. Hi everyone, my name is Zuleika and I'm 25 years old. I was diagnosed with bipolar disorder in 2015. For me, what it feels like to struggle with these illnesses is that I feel like I lose myself completely. I do tend to lose myself and lose my rationality and my sense of happiness and cheerfulness. So I would say that is how I feel when I do struggle with these things. Okay, terima kasih Puan Ain atas video sebentar tadi. Okay, jadi Puan Anita telah masuk. Selamat datang Puan Anita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay, jadi seterusnya kami bawakan Puan Anita binti Abu Bakar yang merupakan pengasas dan Presiden MIASA Mental Illness Awareness and Support Associate untuk membincangkan tajuk hari ini, iaitu tajuk Adakah Anda Bahagia. Jadi sebelum saya serahkan majlis kepada Puan Anita, izinkan saya menceritakan sedikit tentang latar belakang beliau. Puan Anita merupakan pengasas dan Presiden MIASA Mental Illness Awareness and Support Associate atau Persatuan Sokongan dan Kesedaran Penyakit Mental. MIASA adalah salah sebuah pertubuhan bukan kerajaan yang memberi perkhidmatan sokongan kepada pesakit mental, dan beliau merupakan pemegang ijazah sarjana muda Sistem Maklumat Komputer dengan minor dalam bidang pengurusan sistem maklumat, dan Puan Anita graduan master dalam bidang perbankan Islam dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, dan beliau pernah menjadi panel bagi program-program berkaitan penyakit mental di luar negara, antaranya program di Itali dan program di Bali, dan beliau juga pernah muncul di kaca TV bagi siaran NTV7, Astro, RTM dan banyak lagi. Jadi tanpa membuang masa, saya menjemput Puan Anita untuk menyampaikan perkongsian beliau. Jadi dengan segala hormatnya dipersilakan. Puan Anita. Terima kasih Ustazah Dabita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi semua. Kepada Prof Madya Dr. Rashidi bin Abbas, Pengarah Pusat Islam dan Pembangunan Insan UMP. Terima kasih kepada Pusat Islam dan Pembangunan Insan di atas usaha yang sangat baik ya pada hari ini. Kita mengetengahkan isu kesihatan mental, memperbincangkan insyaAllah kepentingan kesihatan mental terutamanya buat wanita dan juga buat semua dikala kita beralih ya ke fasa endemik ini insyaAllah. Jadi saya akan kongsikan slide saya. Mungkin Ustazah Dabita kalau nampak bagi tahu ya. Okey. Sebentar ya, saya pun dah tak tahu yang mana satu slide ni. Ada slide. Sekejap ya. Okey, boleh nampak ya slide saya? Boleh nampak. Okey, alright. Alhamdulillah. Okey. Jadi pertama sekali apa yang saya nak berbincangkan adalah sudah tentu kenapa kita perlu menjaga kesihatan mental ini, terutamanya apabila tercetusnya pandemik COVID-19 dan kemudian sekarang ini berada di dalam fasa endemik, untuk kita sama-sama memberi keutamaan ya kepada penjagaan kesihatan mental. Jadi bukan saja penjagaan kesihatan fizikal tetapi kesihatan mental juga. Jadi sebelum kita mulakan, saya nampak tadi Ustazah Dabita kita punya video macam agak lagging ya. Tapi saya nak kongsikan video yang pertama ni. Ni sebenarnya adalah salah satu kempen yang kita jalankan sebenarnya pada akhir
tahun 2019, tetapi bagi saya ia adalah satu video yang beri impak yang besar ya, kerana ia bercakap tentang stigma sebenarnya. Kerana apabila kita memperbincangkan topik kesihatan mental ni, stigmanya sangat, orang kata sangat dahsyat ya, bukan saja di Malaysia tetapi juga di serata dunia sebenarnya. Disebabkan oleh persepsi negatif masyarakat sebenarnya membuatkan individu yang bertarung dengan penyakit mental ataupun isu kesihatan mental ini berasa malu dan takut untuk mendapatkan bantuan rawatan dan sokongan yang mereka sangat perlukan sebenarnya. Dan penyakit mental ini sama seperti penyakit fizikal, ia adalah penyakit. Jadi apabila diberikan rawatan, diberikan bantuan dan mempunyai sokongan yang ampuh, individu-individu yang bertarung dengan penyakit mental ataupun isu kesihatan mental ini sebenarnya boleh sembuh dan kembali kepada orang kata kepangkuan masyarakat dan menjalankan kehidupan seperti individu-individu yang lain, cuma dengan mempunyai penyakit mental. Jadi kita boleh orang kata menangani simptom-simptom dan juga gejala-gejala ataupun kalau penyakit itu berulang sekalipun, kita tahu dan kita mampu sebenarnya untuk menanganinya dengan baik kalau kita tahu caranya. Dan pendekatan itu, pendekatan kita ya kepada penyakit ini adalah satu pendekatan yang menyeluruh. Jadi saya akan menerangkan dengan lebih lanjut selepas ini. Jadi izinkan saya kongsikan video ini. InsyaAllah Ustazah Dabita bagi tahu ya boleh dengar ataupun tidak. Kena dengan dia. Boleh ya? Okey, boleh dengar. Tell what is wrong about a person from what is right just on. Boleh buka besar. Wrong was just a Sebab simple matter Ain of kata right. tak boleh mula-mula. Kata kalau buka besar nanti tak dengar audio. Jadi saya cuba lagi sekali ya. Boleh dengar? Okey, boleh dengar. Okey. Alhamdulillah. As if we could tell what is wrong about a person from what is right just on sight. As if wrong was just a simple matter of right or left. That if you're right, then you won't be left to wander on your own if it is normal to feel left out and be all alone. That you have to deserve fitting right in. So you keep everything in because what matters is what's inside of you. The more you keep, the better you think you get. Because people only understand different when it is an accent or a color or a sin. So even when your body is breaking from within, you try to behave the same as everyone else. It's like feeling that you're lying through your teeth. Spirit seeping through stitches that grafted their words onto your skin. Mana, relay lagi susah. I turned out okay. Get over it. Just keep on salah. Don't mind them. They didn't mean it. You don't deserve to live. And wonder what it would be like if they actually meant it. It already felt like they did. Maybe that was why some of us tried giving up. Living was already hard enough because it works a little differently for us than it does everyone else. So we tried to find ways to set our minds to rest, only to discover that dying was harder. Our souls just wouldn't let go. Our minds couldn't tell why. You start wondering what is wrong with your body. Sometimes it feels like the wrong body. But your heart is an old car doing 180 and every interaction is a traffic collision because every pulse is like an accident about to happen but never really does, feeling like it already did, until crashing is the only way of resting that you can think of. You wonder if your body could last the distance. It's going to break because your spirits feel like it already did. Maybe that's why some of us drown ourselves in them, because that's the only way to raise them when you're sinking. Because addiction is the only way you hold on to something. The same way how memories hold on to you. The regrets, the meds, silences, the comments on your timeline, their voices. Kena dengan dia. Hati dia gelap. She looks depressed. He likes to be by himself. Dia kena buat. Dia kena bersyukur. Dia kena ingat Tuhan. Like how they do. Using God's name in vain to say He created everyone the same. Not realizing there is a difference between equality and reality and how that affects your sanity while still having the audacity to treat you differently. This is a matter of the mind. If you don't mind, it doesn't matter. Since they don't mind, we don't matter. It's about time we all do. We're all great minds in the making. Refine our senses, assign our minds to read the signs and learn the symptoms instead of being quick to define. Realize that some minds are more like minds that can be tripped by our lines. Turning bodies into battlefields of a war that is lost in the silences. When a heart breaks in a room, there is no one else around. Does it make a sound? Stigma is the lock we put outside that room, keeping them in.
There's a label that we put on that door saying, leave them, because we were too afraid to listen, to look at ourselves, only to ask too late, what did he mean? What did she say? Why did we see? What did we do? Kena dengan dia. Instead of just asking, apa khabar? Okay, jadi ini adalah kempen hashtag apa khabar, iaitu Great Minds Campaign yang kita jalankan pada tahun 2019, dan kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat ya seperti apa yang dipaparkan di video itu tadi, stigma ni adalah apa yang saya selalu panggil adalah racun sebenarnya, kerana ia membuatkan seseorang individu itu malu dan takut sebenarnya untuk mengaku yang mereka mempunyai ataupun bertarung dengan isu kesihatan mental, dan malu untuk mendapatkan rawatan dan bantuan yang mereka sangat perlukan sebenarnya. Jadi apakah persepsi negatif masyarakat itu ataupun kata-kata yang kita selalu dengar kan, man up, itu biasa sebenarnya, terutamanya di kalangan para lelaki, kerana stigma dalam kesihatan mental ini besar, luas, tetapi juga terutamanya stigma di kalangan para lelaki. Jadi apa yang kita lihat di MIASA juga adalah para lelaki apabila datang untuk mendapatkan bantuan dan rawatan, biasanya dalam fasa yang dah hujung-hujung, maksud dia dah telah pun teruk, dah pun menangis-nangis, dah pun bertarung dengan orang kata pemikiran untuk mengakhiri kehidupan, dah melalui rasa orang kata kosong ya, chronic emptiness sebenarnya. Jadi biasanya untuk mereka mendapatkan pertolongan awal ataupun intervensi awal biasanya kurang ya di kalangan para lelaki, disebabkan oleh stigma itu. Stigma tu mereka internalize kerana persepsi negatif masyarakat itu menjadi persepsi negatif mereka, dan itu menghindarkan mereka untuk mendapatkan bantuan dan rawatan awal. Juga stigma yang kita biasa dengar kan, orang yang ada penyakit mental ni kurang iman, tak solat, kurang membaca Quran dan sebagainya. Jadi apa yang kita biasa dengar, orang katakan oh dia kena ingat Tuhan, orang lain lagi susah. Ini apa yang kita panggil toxic positivity ya. Don't mind them, just get over it, seriously what's wrong with her. Semuanya ada negative connotation sebenarnya. Kemudian takut aku nak kawan dengan orang mental. Jadi apabila kita berkata-kata sebegini, inilah yang membuatkan individu-individu ni menjadi takut, menjadi malu sebenarnya. Jadi biasanya susah untuk mereka mendapatkan rawatan dan bantuan, walaupun rawatan dan bantuan ini ada terutamanya di Klang Valley inilah kan, sebab sudah tentu perkhidmatan kesihatan mental sangat tertumpu ya di bandar-bandar besar, terutamanya Kuala Lumpur dan Selangor lah. Jadi untuk pengetahuan semua, saya adalah Presiden MIASA, iaitu kami adalah sebuah pertubuhan NGO yang ditubuhkan dan digerakkan oleh individu-individu yang berjuang dengan penyakit mental. Jadi saya sudah tentu seorang individu yang berjuang dengan penyakit mental juga, dan it's called peer ya, kita panggil peer ataupun sokongan rakan-rakan seperjuangan sendiri, kita namakan peer support. Dan peer support ni sebenarnya adalah evidence based ya. Jadi apakah bukti-bukti ya ataupun evidence tentang sokongan peer mereka yang bertarung dengan penyakit mental, ataupun kalau kita melihat ya, anda pasti pernah dengar tentang Alcoholic Anonymous. Alcoholic Anonymous sebenarnya yang membuka laluan ya kepada pelbagai kumpulan-kumpulan sokongan di luar sana yang akhirnya menjadi evidence based. Dan Alcoholic Anonymous sebenarnya ditubuhkan pada tahun 1930 lebih ya, 1930-an, dan advokasi tentang kumpulan sokongan ni telah bermula ya daripada tahun 1920-an, dah lama sebenarnya. Tetapi peer support ataupun sokongan peer ini akhirnya menjadi evidence based sebenarnya pada tahun 1999. So telah dah 23 tahun sebenarnya. Tetapi MIASA ditubuhkan hujung tahun, kita mulakan usaha MIASA ini pada hujung tahun 2016 sebenarnya, dan kami adalah kumpulan orang kata peer yang pertama di Malaysia, alhamdulillah. Jadi apakah kelebihannya untuk kita berada di dalam satu keadaan berjemaah bersama-sama dengan rakan-rakan seperjuangan adalah ia akan orang kata meningkatkan keyakinan diri, meningkatkan self esteem ya.
kemudian meningkatkan perasaan empathy, perasaan kita untuk menerima ya rakan-rakan yang lain juga, dan kemudian kita merasakan bahawa ada jalan keluar, ada harapan untuk sembuh, dan kita perkasakan rakan-rakan yang lain. Jadi sebab tu sokongan daripada rakan-rakan ini sangat penting, kerana rakan-rakan seperjuangan sudah tentu tidak akan menghukum, mereka memahami, dan kita dapat orang kata menumpang kekuatan semangat rakan-rakan yang lain sebelum kita dapat berdiri dengan kaki sendiri. Disebabkan oleh itulah berada di dalam keadaan berjemaah itu penting, tetapi sudah tentu kekuatan apabila duduk di dalam keadaan berjemaah dengan rakan-rakan seperjuangan yang lain. Okey, saya berkongsi sedikit tentang statistik dan juga situasi keadaan di Malaysia sebenarnya. Jadi apa yang kita lihat di Malaysia sekarang ini, Malaysia adalah satu daripada 3 negara di ASEAN sebenarnya yang criminalize suicide. Sudah tentu apabila kita memperbincangkan topik tentang bunuh diri ni satu topik yang sangat tabu, tetapi satu topik yang kita perlu perbincangkan secara terbuka kerana salah satu gejala ya tuan-tuan dan puan-puan kepada contohnya khususnya kepada penyakit kemurungan adalah keinginan ataupun pemikiran untuk mengakhiri kehidupan melalui bunuh diri. Dan ini bukan bermakna individu tersebut mahu mati, tetapi individu tersebut mahu mengakhiri kesakitan yang mereka lalui. Tetapi kalau kita mendapatkan rawatan ya, kita merawat penyakit kemurungan tersebut, keinginan ataupun pemikiran untuk mengakhiri kehidupan itu juga boleh hilang. Jadi kita perlu memahami ya bahawa ia merupakan satu gejala sebenarnya. Pemikiran untuk mengakhiri kehidupan ini sebenarnya adalah sesuatu yang intrusif ya, yang orang kata seperti lintasan tau, dia bukan sesuatu yang kita boleh tahan. Macam contohnya ya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita sakit contohnya kita demam, suhu badan meningkat, kita rasa nak batuk, rasa sesama datang, rasa sakit tekak dan sebagainya. Sebagaimana kita tidak boleh menahan gejala-gejala itu daripada berlaku, begitu juga kalau kita ada kemurungan dan dalam fasa yang teruk, gejala pemikiran untuk mengakhiri kehidupan itu juga boleh berlaku. Tetapi sudah tentu suicide ataupun bunuh diri ini adalah 100% preventable ya, boleh dicegah kalau ia dirawat dan semua orang kata masyarakat membantu, ahli keluarga, rakan-rakan membantu insan yang bertarung dengan gejala-gejala tersebut insya-Allah. Jadi 1.5 juta ya daripada rakyat Malaysia sebenarnya telah pun melalui ataupun mengalami ya kemurungan sebelum tercetusnya COVID-19. Jadi bayangkan hari ini lebih ramai sebenarnya telah orang kata jatuh kepada mendapat kemurungan, mendapat penyakit kebimbangan yang melampau ataupun mempunyai orang kata perasaan anxiety, anxious, risau, orang kata resah, gelisah, takut, panik dan sebagainya apabila pandemik COVID-19 ini berlaku ya, disebabkan oleh ialah banyak kan keadaan yang tidak menentu, kita tidak tahu orang kata masa kemudian ni ataupun masa depan ni bagaimana. There's a lot of uncertainties. Jadi ini semua menyebabkan tercetusnya orang kata perasaan-perasaan ataupun emosi-emosi yang tidak menentu ini. Dan pada tahun 2020, 1081 ya daripada rakyat Malaysia melakukan ataupun ada percubaan untuk mengakhiri kehidupan melalui bunuh diri, satu angka yang besar sebenarnya. Dan pada tahun 2017 kita hanya mempunyai 360 pakar psikiatri yang berdaftar. Dan sebenarnya ini adalah satu angka yang sangat kecil ya, kerana di Malaysia kalau kita melihat statistik satu psikiatri kepada 100,000 sebenarnya rakyat, padahal kalau mengikut requirement ya daripada WHO, World Health Organization, sepatutnya satu pakar psikiatri kepada 10,000 individu sebenarnya. Jadi daripada situ kita dapat melihat ya daripada segi human resources di Malaysia memang sangat rendah ya. Sebab tu kalau kita nak mendapatkan bantuan rawatan untuk penyakit mental ataupun mendapatkan perkhidmatan kesihatan mental ni agak sukar disebabkan oleh limitasi-limitasi tersebut. Okey, kalau kita melihat daripada kajian national National Health and Morbidity Survey, kita melihat bahawa 10% daripada kalangan remaja berumur 13 hingga 17 tahun pernah melakukan percubaan untuk mengakhiri kehidupan melalui bunuh diri. 7.9% daripada
golongan kanak-kanak ya berumur 5 hingga 15 tahun, iaitu lebih kurang 424,000 kanak-kanak sebenarnya mengalami isu-isu kesihatan mental, anxiety, depression dan juga stres sebenarnya. Dan ini sudah tentu satu angka yang sangat membimbangkan, dan disebabkan oleh itulah perbincangan seperti hari ini sangat penting ya. 24% daripada kalangan orang tua ya 60 tahun ke atas yang mengalami isu kesihatan mental, dan secara keseluruhan 29.2% daripada rakyat Malaysia yang berumur 16 tahun ke atas yang mempunyai isu kesihatan mental, dan sudah tentu ini semua angka yang besar. 424,000 ya kanak-kanak seperti yang saya sebutkan tadi. Dan kalau kita melihat kepada punca-punca ya berlakunya ataupun tercetus di isu-isu kesihatan mental ni, kita melihat di kawasan luar bandar lebih tinggi 43% dan di kawasan bandar 40%. Dan sudah tentu gejala-gejala ataupun isu kesihatan mental ini bertambah buruk apabila hadirnya stigma ya, persepsi negatif masyarakat itu seperti saya dah sebutkan banyak kali tadi, menghindarkan seseorang individu untuk mendapatkan rawatan, bantuan dan sokongan, kemudian untuk mendapatkan akses ya kepada perkhidmatan kesihatan mental juga sukar, dan kemudian banyak yang cuba ya mendapatkan rawatan alternatif. Jadi banyak ada yang kalau masyarakat Melayu kita pergi berjumpa dengan perawat, ustaz, ada juga berjumpa dengan bomo. Masyarakat Cina dan Hindu juga sama sebenarnya. Jadi ini apa yang kita lihat daripada keadaan situasi di Malaysia. Jadi kenapa ya tuan-tuan dan puan-puan berlakunya ataupun tercetus di isu-isu kesihatan mental ini? Sudah tentu pandemik ini faktor penyumbang yang sangat besar ya. Kerana apabila tercetusnya pandemik COVID-19 ini memberi impak kepada ekonomi negara, maka ramai kehilangan pekerjaan ya, seperti yang kita lihat pada PKP yang pertama, kurangnya sumber pendapatan, kehilangan orang yang tersayang, terputus ya daripada dunia luar, daripada sistem sokongan, daripada effective coping mechanisms. Jadi ini semua merupakan faktor-faktor penyumbang, dan kemudian faktor-faktor risiko juga meningkat. Jadi kita melihat faktor risiko kepada orang mengakhiri kehidupan melalui bunuh diri juga meningkat. Kalau tak salah tahun lepas ya, di media banyak sebenarnya laporan media yang menunjukkan bahawa ramai orang kata mengakhiri kehidupan melalui ataupun akibat bunuh diri. Dan salah satu perkara negatif yang berlaku ya apabila laporan-laporan media ini dikongsikan, banyak ya pada waktu itu gambar-gambar dan video-video yang viral ya di social media, dan ini sebenarnya trigger ya mereka yang lebih rentan dan menyebabkan mereka juga cuba untuk mengakhiri kehidupan mereka. Jadi ini apa yang kita panggil sebagai suicide contagion ataupun dan juga suicide copycat. Jadi ini adalah the danger ya ataupun the harm apabila kita berkongsi video-video dan juga gambar-gambar sebegini, kerana mereka yang lebih rentan, mereka dalam keadaan yang sukar, mungkin dalam keadaan yang tidak dapat melihat jalan keluar. Even a couple of days ago kan kita melihat ada individu yang mengakhiri kehidupan melalui bunuh diri akibat sudah tentu pelbagai faktor, tetapi faktor yang terakhir yang menyebabkan perkara tersebut ataupun tragedi tersebut tercetus adalah apabila mempunyai hutang ya, hutang yang sangat banyak, tidak mampu untuk membayar balik. Jadi membuatkan mereka rasa tidak ada lagi harapan dan tidak ada lagi jalan keluar. Jadi financial difficulties, unemployment ya, kita melihat itu adalah salah satu punca ya. Kemudian tidak ada sistem sokongan yang baik, dan kemudian walaupun seperti saya sebutkan tadi perkhidmatan kesihatan mental itu ada, tetapi sangat tertumpu ya kepada kawasan-kawasan bandar, terutama di Kuala Lumpur dan Selangor. Dan salah satu orang kata barrier ya, kekangan yang sangat besar bagi saya seperti saya sebutkan tadi adalah stigma. Stigma tu seperti saya katakan racun ya sebenarnya. Dan kemudian okey. Jadi ini adalah satu visi ya daripada MIASA sendiri. Kami menjalankan satu persidangan antarabangsa sebenarnya pada akhir tahun 2019, kemudian diikuti dengan Malaysia Stakeholder Meeting ya. Jadi pemegang-pemegang taruh ya dalam arena kesihatan mental kita berbincang dan kita mengeluarkan resolusi, 5 resolusi ini dipersetujui oleh semua pemegang taruh pada waktu itu, iaitu to fight stigma and discrimination. Kerana stigma dan diskriminasi ini banyak berlaku di kalangan individu yang bertarung dengan penyakit mental.
tidak kira di mana saja, di tempat kerja, di universiti, di sekolah, di rumah, dan kemudian menyediakan orang kata supported accommodation and the right to housing. Jadi hak untuk mereka mendapatkan rumah sendiri, ya, hak untuk bekerja, kemudian hak untuk mendapatkan rawatan, ya, untuk mendapatkan rawatan dan bantuan, dan kemudian untuk menutup, ya, institusi kesihatan mental, kerana di Malaysia ni kalau kita bercakap tentang individu yang punya penyakit mental, kita biasa ni terbayangkan tajuk rambutan lah, itu biasanya sinonim, ya. Dan apa yang kita mahu lakukan adalah untuk menutup tempat-tempat sebegini, kerana apa yang kita perlu fahami adalah individu yang bertarung dengan penyakit mental ataupun penyakit apa sekalipun perlu berada di komuniti, paling hampir dengan keluarga, dengan rakan-rakan, dengan sistem sokongan mereka. Daripada situlah mereka boleh sembuh. So recovery is in the community, ya. Kemudian safe media reporting and guidelines on suicide. Jadi laporan media ini sudah tentu pertama ethical, tapi kedua ia haruslah orang kata selamat, ya, safe, di mana ia tidak trigger, ya, mereka yang lebih rentan seperti apa yang saya katakan tadi. Okey, jadi sedikit tentang MIASA sebelum saya masuk kepada topik kita pada hari ini, adalah ini penting, ya, tuan-tuan dan puan-puan, kerana apabila anda tahu peranan MIASA dan apa perkhidmatan yang MIASA sediakan, kalau anda sendiri melalui isu kesihatan mental, anda boleh mendapatkan bantuan untuk diri sendiri, dan juga kalau anda ada ilmu tentang apa peranan MIASA, anda boleh memberitahu rakan-rakan ataupun ahli keluarga yang lain supaya mereka juga dah boleh mendapatkan bantuan dan rawatan yang mereka perlukan, ya. Jadi visi MIASA hanya ada dua, tuan-tuan dan puan-puan. Satu, untuk membantu individu yang lain, dan keduanya untuk menyelamatkan nyawa dengan izin Allah, ya. So helping people and saving lives, this is our two mission. Jadi ini adalah apa yang kita panggil our pillars of service, ya. Pertama sekali, kita sudah tentu menjalankan banyak kempen-kempen, program-program kesedaran dan juga dan juga menjalankan kerja-kerja advokasi dan juga memberikan sokongan, ya, daripada segi relief support dan juga livelihood support untuk menyokong individu-individu yang bertarung dengan penyakit mental, kerana disebabkan oleh kehadiran stigma itu ataupun persepsi negatif masyarakat membuatkan individu yang orang kata bekerja ataupun yang belum bekerja nak mendapatkan pekerjaan menjadi sukar, and even if they are already working is difficult to sustain their jobs. Jadi mereka menjadi malu, menjadi takut, mungkin persekitaran di tempat kerja itu tidak menyokong, ya, proses penyembuhan individu itu sendiri. Okey, jadi ini adalah sedikit sebanyak saya ingin kongsikan untuk kita fahami bahawa ramai sebenarnya individu di luar sana yang memerlukan bantuan dan rawatan, dan how being an NGO on the ground paling hampir dengan community, betapa we are stretched very thin, ya. Bulan Januari dan Februari tahun ini saja lebih kurang 17,213, ya, individu yang reach out kepada MIASA, dan kemudian selepas RMCO berlaku sehinggalah Februari tahun ini lebih kurang 125,000, ya. Jadi ini melalui pelbagai platform. Telefon kita mempunyai talian 24 jam 7 hari seminggu, iaitu 1800 820066. Jadi ini adalah talian 24 jam. Kita ada individu yang reach out melalui WhatsApp, social media, melalui email, dan juga face to face, ya, secara fizikal, dan juga atas talian lebih kurang 33,000. Jadi ini adalah satu angka yang sangat besar, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah lebih kurang 2 hingga 3 kali sebenarnya lipat gandanya daripada tahun sebelumnya. Jadi ini adalah sedikit sebanyak perkhidmatan yang kami sediakan di MIASA. Jadi sudah tentu yang paling penting adalah peer support, ya, sokongan daripada rakan seperjuangan sendiri, kemudian sokongan keluarga. Kita ada kumpulan sokongan yang kita jalankan, kedua-duanya secara bersemuka dan juga di atas talian, kemudian WhatsApp support group, kita ada consultation, kita boleh buat home visit, pergi ke rumah, kemudian ada talian krisis seperti saya sebutkan tadi, kita ada terapi seni, kita ada terapi menari, kita ada drama, speech, kita boleh membuat ujian saringan kesihatan mental, kita boleh anda boleh berjumpa dengan pakar juga, membuat terapi, talk terapi, terapi rohani, counselling, ya. Kemudian kita ada juga program sokongan pekerjaan untuk membantu individu-individu yang mempunyai orang kata cabaran, ya,
untuk sustain pekerjaan mereka, dan kita bekerjasama dengan majikan supaya it's a win-win solution ya. Kemudian kita banyak membuat program-program ataupun kempen-kempen advokasi, membuat bengkel, webinar dan sebagainya, dan juga banyak kita sediakan program-program untuk sukarelawan supaya kita dapat, orang kata, mereka dapat membantu MIASA satu, tapi sudah tentu mereka juga dapat mengurangkan stigma apabila membantu dan berinteraksi ya secara direct dengan mereka-mereka ataupun individu yang mempunyai penyakit mental dan juga community projects. Jadi itu sedikit sebanyak ya tentang perkhidmatan yang kami sediakan di MIASA. Okey, jadi kita masuk kepada topik wanita dan juga stres ya. Jadi chronic stress and women's health. Jadi ini sebenarnya sangat penting kerana wanita ni terutamanya pada zaman ini banyak menggalas ya tanggungjawab, contohnya bukan saja menjadi ibu, menjadi isteri, tetapi juga bekerja, dan ini merupakan orang kata tanggungjawab yang besar dan sudah tentu memberikan impak yang besar kepada mereka apabila dalam keadaan yang tertekan ya. Jadi sebab itu saya katakan tadi, penjagaan kesihatan mental ini penting sebagaimana kita menjaga kesihatan fizikal ya. Jadi apa sebenarnya impak stres kepada wanita? Sudah tentu stres ni ada dua ya tuan-tuan dan puan-puan, ada stres yang baik, ada stres yang buruk sebenarnya, kerana stres yang baik ini membantu kita untuk ataupun supaya kita dapat mencapai satu-satu goal ataupun KPI yang perlu kita orang kata fulfill ya di tempat kerja contohnya. Tetapi kalau stres itu melampau, sudah tentu ia memberikan it is harmful kan for us, for our mind and also for our body. Jadi what does it do to women, untuk para wanita ya, boleh jatuh kepada mendapat kemurungan dan juga anxiety, kemudian mempunyai orang kata bowel problems ya di dalam perut ni, sistem pencernaan dan sebagainya menjadi irritable. Jadi kita biasa dengar ya individu yang ada penyakit mental ni kadang-kadang didiagnose juga dengan irritable bowel syndrome ya, IBS. Dan kemudian heart problems ya, kerana stress juga increases blood pressure, heart rate dan sebagainya. Kemudian kita pun tahu kalau wanita-wanita ya kan, ibu-ibu mengandung, stres ni tak bagus kan sebenarnya. Jadi ini juga akan orang kata menggugat kandungan tersebut dan sebagainya. Kemudian berlakunya sakit kepala, migraine, menstrual problems kan apabila berlakunya orang kata haid. Dan kemudian ini juga membuatkan kita berasa sangat stres dan juga obesity lah, kerana kadang-kadang kalau kita stres ni we tend to eat a lot kan. Ini juga yang berlaku. Jadi banyak sebenarnya there's a lot of harm ya apabila stres itu melampau. Jadi kenapa perbincangan tentang kesihatan mental di tempat kerja ini penting? Ia penting kerana kita sebagai individu, kita banyak orang kata spend time in the workplace, sudah tentu kan, kerana hari-hari kalau kita bekerja, kita banyak di tempat kerja sebenarnya. Jadi sudah tentu penting sebenarnya persekitaran di tempat kerja perlu menyokong orang kata kesihatan, bukan saja kesihatan fizikal tetapi juga kesihatan mental. Jadi increases commitment, kita berasa lebih orang kata gembira, happy, increases interest in the work, increases performance, productivity kita meningkat, kita berasa orang kata mahu bekerja untuk majikan tersebut, dan kemudian ia mengurangkannya psychological strain, dia mengurangkan kita datang lambat ke tempat kerja, mengurangkan absenteeism dan juga turnover lah. Kerana biasanya kalau kita mungkin rasa terlalu stres di tempat kerja, mudah untuk kita rasa okay, mungkin kita dah tak mahu lagi bekerja di situ, mungkin rasa setiap hari nak datang kerja pun sukar, menjadi terlalu stres dan sebagainya. Jadi sebab tu penting sebenarnya majikan perlu menyokong kesihatan fizikal dan juga yang paling penting kesihatan mental ya buat pekerja-pekerja. Jadi apakah punca-punca stres di tempat kerja ni? Sudah tentu KPI yang tinggi, mungkin gaji yang kita dapat itu tidak setimpal dengan pekerjaan yang kita lakukan, mungkin tidak ada peluang untuk kita orang kata for growth ya, for advancement, untuk career development. Mungkin career development punya path tu tidak clear kan. Mungkin juga kurang sokongan ya di tempat kerja. Kemudian mungkin kita rasa kita kurang kontrol ya dalam kerja-kerja yang kita lakukan, semuanya orang kata very rigid. Mungkin juga pekerjaan yang tidak mencabar kan, tidak mencabar minda, mungkin tidak engaging, kita tak rasa orang kata meaningful ya apabila kita melakukan pekerjaan tersebut. Dan mungkin kita juga tidak tahu apa
orang kata visi dan misi syarikat ataupun apa orang kata company tersebut, dan ini juga merupakan menyumbang kepada stres-stres di tempat kerja. Kalau stres buat wanita di rumah juga, mungkin kita berasa banyak tanggungjawab yang perlu kita galas, mungkin tidak ada clear boundaries, terutamanya apabila sebelum endemik ni berlaku, apabila kita bekerja di rumah, nak jaga anak, nak jaga mungkin orang tua di rumah, nak masak, nak kemas rumah, kemudian perlu bekerja juga. Jadi ini semua menyumbang kepada stres wanita, yang stres wanita dan ibu dan isteri. Dan kemudian kalau rumah tu bersepah pula, tak sempat orang kata nak kemas kan, kemudian nak sediakan orang kata lunch, kemudian dinner, breakfast dan sebagainya. Jadi ini semua menyumbang kepada stres kepada wanita, dan stres ni tuan-tuan dan puan-puan kan, apabila terlampau banyak, ia boleh menyumbang kepada apa yang kita panggil sebagai burnout. Burnout ni kita selalu dengar kan. Jadi burnout ni is a result from chronic occupational stress that has not been successfully managed. Jadi kita tak menangani stres-stres yang berlaku di tempat kerja, kemudian berlaku di rumah, kita tidak dapat ataupun tidak mampu ataupun tidak tahu bagaimana nak menanganinya dengan baik, maka burnout ini boleh berlaku. Jadi apa gejala tuan-tuan dan puan-puan burnout ini? Kita merasa terlalu penat, kita merasa jauh daripada pekerjaan kita, kita merasa orang kata it's not meaningful anymore, kita berasa sangat negatif di tempat kerja dan membuatkan kita tidak dapat orang kata perform dengan baik ataupun productivity tu berkurangan. Jadi it is also inducted in the 11th revision of the International Classification of Diseases as an occupational phenomenon. Dan burnout ini kalau kita tidak menjaga dengan baik, kita boleh sebenarnya, kalau faktor-faktor mencukupi, jatuh kepada kemurungan dan juga anxiety. Jadi sebab tu penting untuk kita fahami graf ini tuan-tuan dan puan-puan mungkin pernah melihat graf ini. This is the pressure performance curve di mana kalau sebagai seorang pekerja kalau boleh kita mahu berada di dalam fasa yang warna hijau ni, ataupun this zone yang kita panggil sebagai stretch zone. This is where we achieve optimal performance, di mana kita ada cukup tekanan dan kita dapat orang kata perform dengan sangat baik So this is the best place for us to be. Comfort zone ini adalah zone di mana kita dah tahu bagaimana nak melakukan pekerjaan itu, kita rasa pekerjaan ini mudah, tapi tidak juga mencabar minda kita, kita dah rasa selesa. Jadi zone selesa ni pun is not an ideal zone to be. Sebenarnya kita kalau boleh kita nak optimal performance kan, jadi optimal performance is in the stretch zone. Kemudian kita ada juga burnout dan bore out. Burnout dengan bore out ini adalah zone yang kita, we don't want to be here, because bore out ini ada satu keadaan di mana expertise kita, skills kita, pengalaman kita tidak diguna pakai di tempat kerja. Jadi kita merasa bahawa we are not being valued, we're not able to use whatever expertise that we have. Jadi sense of belonging itu juga berkurang. Tetapi bore out ini mungkin kalau kita berada tuan-tuan dalam keadaan ini, kita mungkin boleh melakukan job crafting, kita juga mungkin boleh berkongsi dengan majikan mungkin skill sets kita yang lain supaya dapat diguna pakaikan juga. Tetapi the effect ataupun the impact of bore out ini sama seperti burnout sebenarnya, di mana kalau kita tidak menjaganya dengan baik, boleh kalau faktor-faktor mencukupi, boleh jatuh kepada kemurungan dan juga anxiety. So zone of delusion adalah the strain and burnout phase. Ini adalah satu tempat ataupun keadaan yang kita tidak mahu berada di dalam keadaan ini, kerana sometimes we feel the more we work, the better our performance is going to be, but this is not true sebab kita bukan robot, kita adalah manusia Jadi kenapa kita perlu optimalkan stres ini supaya kita dapat orang kata rasa fulfilled kan, maximize job satisfaction, kita dapat manage time dengan baik, kita dapat membina keyakinan diri, self esteem, kita sihat daripada segi fizikal dan juga mental, dan kita dapat membina perhubungan yang baik dengan rakan-rakan sekerja, dengan majikan dan sebagainya, dan meningkatkan fokus dan juga clarity. Jadi apa sebenarnya kesihatan mental? Kerana biasanya kesihatan mental dan penyakit mental ataupun mental illness mental health ataupun dan juga mental illness, terma-terma ini digunakan secara orang kata interchangeably, tapi ia membawa maksud yang berbeza sebenarnya. Jadi kesihatan mental ini adalah ialah seperti kesihatan fizikal, di mana kita semua ada kesihatan mental sebenarnya. So it is a state of well-being in which we realize our own abilities
kita tahu potensi diri kita dapat berdaya tindak terhadap stres, terhadap cabaran-cabaran dalam kehidupan kita dapat orang kata berinteraksi dengan baik dengan rakan-rakan, ahli keluarga, dan kita dapat menyumbang kepada masyarakat. Jadi ini adalah definisi kesihatan mental daripada WHO, World Health Organization. Kita ada emotional, social, spiritual ataupun rohani, physical, psychological dan juga kognitif ya. Jadi ini adalah komponen-komponen kesihatan mental. Jadi apa sebenarnya faktor-faktor yang menyumbang ataupun membuatkan kita boleh mendapat penyakit mental? Jadi biasanya orang akan bertanya, Puan Anita, kalau ibu saya ada penyakit mental, adakah saya akan mendapat penyakit mental? Kita tidak boleh inherit penyakit mental, tetapi kecenderungan itu boleh kalau faktor-faktor itu mencukupi. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, ini adalah faktor-faktor yang menyumbang kepada seseorang individu mendapat penyakit mental. Kita ada faktor-faktor sedia ada. Maknanya mungkin waktu ibu kita mengandungkan kita ada komplikasi mungkin kalau ibu kita ada penyakit mental kita lebih cenderung Kemudian kita ada faktor-faktor pencetus specific events or triggers, mungkin chemical imbalances in the brain, mungkin disebabkan oleh pandemik, kehilangan pekerjaan ataupun kurang punca pendapatan ataupun kehilangan orang tersayang. Ini merupakan faktor pencetus tapi tidak cukup Ia perlu dikombinasikan dengan faktor-faktor yang lain. So kita ada juga faktor pengekal, iaitu contohnya lambat mendapatkan rawatan ataupun rawatan tidak mencukupi contohnya, ataupun severity of the condition. Jadi in combination kita lebih cenderung. Kemudian faktor-faktor risiko sudah tentu. Kalau kita berada dalam golongan OKU yang lain mungkin mereka yang OKU penglihatan, pendengaran, percakapan dan sebagainya, mereka juga itu adalah faktor risiko dan mungkin mereka yang berada di kawasan luar bandar ataupun orang kata di middle low income countries di mana stress source mereka lebih konsisten itu juga merupakan faktor risiko. Mungkin kurangnya ilmu tentang penyakit mental itu juga faktor risiko. Kemudian dikombinasikan ada juga substance abuse penyalahgunaan dadah dan alkohol dan juga medical condition. So sebab tu kita kena selalu rule out medical condition, sebab contohnya katalah thyroid, simptom ataupun gejala thyroid itu juga, boleh juga mirror simptom depression dan juga anxiety. Jadi ini penting. Mereka yang ada penyakit-penyakit kritikal contohnya seperti kanser, mereka juga lebih cenderung untuk mendapat penyakit mental. Jadi kalau anda lihat sebenarnya tidak begitu mudah untuk mendapat penyakit mental. Ia perlukan pelbagai faktor dan ia perlukan orang kata masa untuk kita develop orang kata ataupun being afflicted dengan penyakit mental ini. Dan juga personality juga memainkan peranan. Kita punya threshold stress source kita. Mungkin kalau saya dengan Ustazah Dabita mungkin kalau mempunyai pekerjaan sama, ada bos yang sama, stress source yang sama, tetapi mungkin threshold saya kecil, mungkin Ustazah Dabita threshold besar. Ustazah Dabita tak dapat penyakit mental tapi saya dapat penyakit mental. Jadi begitu. Jadi dia banyak sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan faktor-faktor ni. Jadi sebab tu penting untuk kita fahami apa gejala-gejala dan tanda-tanda awal ini supaya kita dapat mencegah daripada berlakunya penyakit mental tersebut Jadi apa gejala-gejala kesihatan mental yang tidak baik ni? Kita berasa tidak orang kata kurang sudah tidak suka lagi melakukan perkara-perkara yang dulunya kita sukai, kita berasa putus harap, kita berasa sangat penat, kita berasa sukar untuk fokus, kemudian you feel very irritated, rasa orang kata moody, susah nak menerangkan, ada sakit-sakit orang kata aches and pains, mungkin sakit belakang, sakit bahu, sakit perut, mudah pening kepala. Kemudian ada perubahan daripada segi pola pemakanan dan juga pola tidur. Jadi perubahan pola itu merupakan satu tanda. Kalau dulu suka makan, sekarang tak suka makan. Ataupun dulu suka tidur, sekarang tak suka tidur, contoh Jadi perubahan pola itu adalah tandanya. Kemudian kita berasa sangat negatif dan akhirnya apabila dah teruk ada pemikiran-pemikiran untuk mengakhiri kehidupan sebagai contohnya. Jadi apa yang kita biasa dengarkan tuan-tuan puan-puan bukan saja di kalangan wanita, lelaki juga, dan juga banyak berlaku di tempat kerja adalah anxiety, rasa bimbang, resah, gelisah, murung. Murung adalah depresi lah. Dan kemudian bilakah emosi-emosi anxiety, anxious
takut, panik, gelisah, resah ini menjadi satu masalah. Sebab ini adalah emosi-emosi yang biasa kan, kita semua pernah melalui perasaan orang kata bimbang, resah, gelisah dan sebagainya. Tapi apa perbezaan emosi-emosi ini dengan penyakit mental kebimbangan yang melampau ataupun anxiety disorder? It is a problem when perasaan ataupun emosi ini kita merasanya dalam keadaan yang lama ataupun terlalu bimbang yang tidak setimpal dengan situasi tersebut, ataupun kita orang kata elakkan situasi-situasi yang kita rasa boleh trigger rasa-rasa bimbang, rasa gelisah ini, kemudian berasa bimbang yang sangat lama, kemudian berlakunya serangan panik dan sebagainya. Jadi ini akan menjadi masalah dan kalau kita tidak menanganinya dengan baik, kita tidak mendapatkan intervensi, boleh melarut dan kita boleh mendapat penyakit kebimbangan yang melampau. Jadi ini adalah anxiety yang unik ya kepada wanita dan ini bukan clinical diagnosis, tapi ini adalah orang kata keadaan-keadaan lah di mana kita boleh mendapat orang kata perasaan anxiety ataupun anxiousness ya apabila sebelum datangnya bulan haid ya buat para wanita, kemudian buat remaja yang baru orang kata nak cukup umur, kemudian mereka yang mungkin orang kata apa mengandung ya, kemudian kita berasa anxious dan juga selepas kita melahirkan anak juga kita merasa ada anxiety. Jadi ini adalah keadaan-keadaan di mana anxiety yang mungkin lebih akan dirasai pada waktu-waktu sebegini, dan juga anxiety during menopause. Jadi wanita yang telah pun melalui menopause juga akan melalui fasa anxiety ya. Jadi anxiety ni sebenarnya anxiety disorder ya tuan-tuan dan puan-puan, penyakit mental anxiety ni ada banyak sebenarnya, ada 300 lebih penyakit mental kalau kita melihat kepada diagnostik dan statistical manual yang digunakan oleh clinical psychiatrist dan juga clinical psychologist ya untuk mendiagnose individu yang ada penyakit mental. Jadi serangan panik ini banyak berlaku kepada individu-individu, terutamanya setelah tercetusnya pandemik COVID-19 ya, apabila orang orang kata afflicted with COVID, mereka yang pernah melalui COVID-19 juga banyak memberitahu bahawa mereka melalui perasaan takut, panik, resah, gelisah dan juga serangan panik itu sendiri. Jadi apa sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan serangan panik ini? Okey, serangan panik ini adalah satu keadaan di mana kita akan merasa dada kita berdebar kan, kita rasa berdebar, kita rasa sukar nak bernafas, kita rasa nafas kita pendek-pendek, kita rasa numbness ya, fingers and toes, rasa trembling, rasa peluh sejuk, rasa nak muntah, rasa nak pergi bilik air. Tetapi apa yang menakutkan apabila serangan panik ini berlaku ya tuan-tuan dan puan-puan adalah ia adalah satu keadaan di mana kita rasa semuanya berada di luar kawalan, kita rasa susah nak bernafas dan kita rasa bahawa everything is beyond our control. Jadi itulah kenapa apabila berlakunya serangan panik ini kita berasa sangat takut. Dan keadaan apabila berlakunya serangan panik ini ramai sebenarnya ataupun there are people that will feel that mereka akan jadi debilitated, di mana apabila serangan panik ini dah orang kata selesai, mereka akan berasa takut kerana takutnya serangan panik yang seterusnya akan berlaku. Jadi kalau kita berada di dalam that vicious loop ya ataupun that cycle of going through panic attacks, ini akan menyebabkan kalau kita tidak dapat menangani dengan baik, kita boleh jatuh kepada satu penyakit iaitu penyakit kebimbangan yang melampau ataupun panic disorder ya kita panggil, di mana setiap hari kita takut dan banyak panic attacks ataupun serangan panik yang akan berlaku berulang kali. Jadi apa yang penting apabila serangan panik ini berlaku adalah untuk kita berlatih untuk melakukan latihan pernafasan ya ataupun deep breathing exercise. Deep breathing exercise sangat efektif kalau kita dapat dan tahu bagaimana nak melakukannya dengan baik. Dan kita semua walaupun tak ada penyakit mental pun seharusnya melakukannya setiap hari, sebab kadang-kadang kan bila kita sibuk kan, kita kejar sana kejar sini kan, kita bernafas tu orang kata tidak bernafas dengan baik. Jadi apabila kita melakukan latihan pernafasan, kita dapat regulate our breathing dan kita akan dapat orang kata calm down, dapat distress diri. Kalau kita rasa stress ataupun rasa overwhelmed, kita dapat orang kata relax. Jadi sebab tu latihan pernafasan ini is very very important. Okay. Saya ada 15 minit lagi. Okay, saya nak berkongsi video ini. Ini adalah video tentang seorang remaja ya yang bernama Julia Paxton, dan beliau bertarung dengan anxiety dan juga depression. Dan saya rasa it's a very good video disebabkan oleh
ramai daripada kita juga mempunyai anak-anak kan, dan kalau para hadirin sekalian kalau nak tahu sebenarnya 50% ya daripada semua penyakit mental bermula daripada umur 14 tahun sebenarnya. Jadi sebab tu penting untuk kita tahu apa tanda-tandanya, apa gejala-gejalanya supaya kita dapat memberikan intervensi yang awal dan individu ataupun anak-anak kita, rakan-rakan ahli keluarga dan diri kita sendiri tidak jatuh mendapat anxiety dan juga depression. Jadi saya kongsikan video ni. Ustazah Dabita bagi tahu ya kalau dengar, insyaAllah. My name is Julia and I'm 18 years old. In 2017, was diagnosed with major depressive disorder. I almost lost this battle. I didn't think it was gonna get better, but it did. I've had anxiety since I was a little kid. I always had this feeling that something terrible was gonna happen, and that presented itself in tightness in my chest. I'd get really shaky. I would have a lot of stomach pain. Those were the physical ways that it came out. For the longest time, I didn't know that was my anxiety. I just knew that was something that happened to me. Around middle school, I started to get depressed, and it progressively got worse as I got into high school. Everything just seemed kind of gray. And a lot of worthlessness too. I don't have anything to offer. From the outside, I think I hid it pretty well. I was a straight A student. I hung out with my friends. I babysat all the time. I was involved in my church youth group. I didn't let people see that there was something going on. That was what stayed closed behind my bedroom door. Things started to feel more heavy. I started to self-harm as a way to cope. I started having suicidal ideation. I told my mom, I don't think I can keep myself safe. And I know my parents were shocked when they knew how bad it actually was. It was on a Sunday night. My mom called Children's, their hotline. I was evaluated by a social worker. And I think it was honestly the first time I was completely open about what was happening. And I told my social worker that I didn't necessarily want to die. And I knew that I needed a break from what was happening, from all the things I was feeling. And death seemed like the only option. I just remember crying to her and being like, I don't know what else to do. Like, I'm stuck. Here I was completely broken. I could barely see the point in staying alive. I felt so ashamed of myself. And these people, they just treated me like a person. I felt validated and I had some hope. And I knew that okay, when I ask for help, help is given and it works. And I knew that this break I was looking for could be found in a hospital room instead of dying. Today, I am in remission from my depression for the first time in who knows how long. I'm getting to know parts of me that aren't just anxious and depressed Julia. I'm clean from self-harm. I'm majoring in social work, and I really want to work in behavioral health with children, specifically in a crisis or inpatient setting. I've started to become really passionate about advocating once I made it to the other side, because I almost didn't make it. You're not at fault for where you are right now. It's okay to be afraid, but I don't want you to give up. Because the thing about depression is it lies. You gotta fight to be here because it does get better. And all of these lies will eventually go away. You just have to hold on because it doesn't get to win. It doesn't get to take you. So you're stronger than that and you're worth more than that. And it's possible. Alright. Okay, hopefully that was beneficial. Jadi saya kongsi sedikit tentang kemurungan ya. Jadi penyakit kemurungan ni adalah salah satu penyakit mental that is very common selain daripada penyakit kebimbangan yang melampau ataupun anxiety disorder. Jadi penyakit kemurungan ni ada banyak juga dan biasanya apa yang kita dengar adalah MDD ya, Major Depressive Disorder, dan ini adalah simptom-simptom depresi, penyakit depression ataupun penyakit kemurungan, iaitu lebih kurang seperti apa yang saya terangkan tadi. Apabila gejala orang kata apabila untuk kita mengetahui
kalau kesihatan mental kita tidak baik ya, jadi kita berasa depressed ataupun irritable ya, minimum dia 2 minggu sebenarnya. Jadi simptom-simptom ini perlu hadir minima 2 minggu ya tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita tak boleh macam Puan Anita, saya rasa saya ada kemurungan lah, saya rasa sedih dah 3 hari. Dia tak boleh 3 hari, dia kena 2 minggu minimum, dan kemudian kita perlu ada gejala-gejala yang saya sebutkan ni, 5 daripada 9 gejala ni kemungkinan kita ada penyakit kemurungan ya. Jadi kita berasa sudah tidak suka lagi membuat aktiviti ataupun perkara-perkara yang sebelumnya kita gemari, kurang makan lebih makan, kurang tidur terlebih tidur, sukar nak fokus, rasa terlalu penat, rasa pergerakan kita perlahan ataupun pemikiran kita menjadi lambat contohnya. Kemudian kita berasa tak ada gunanya kita hidup di muka bumi ni contohnya, dan akhirnya inilah apabila pemikiran untuk mengakhiri kehidupan akan hadir ya. Jadi ini adalah 9 simptom penyakit kemurungan. Kalau kita ada 5 daripada 9 simptom ini, minima 2 minggu, tolong berjumpa dengan pakar psikiatri ataupun pakar psikologi ya. Jadi kemurungan di kalangan wanita ni a girl's risk ya. Jadi risiko untuk perempuan ya 2 kali ganda sebenarnya selepas orang kata cukup umur ya. Ada pakar-pakar yang mempercayai bahawa kenapa kemurungan di kalangan wanita ni orang kata lebih tinggi adalah disebabkan oleh the change in hormones ya. Kerana kita kan banyak berlaku perubahan hormonnya buat wanita ni apabila cukup umur, kemudian datangnya ialah datang bulan setiap bulan, kemudian mengandung, kemudian melahirkan anak, kemudian ada juga berlaku keguguran dan kemudian menopause yang berlaku. Jadi apa jenis-jenis kemurungan di kalangan wanita ni? Kita ada premenstrual dysphoric disorder. Mungkin ini ramai tak familiar ya. Kurang pengetahuan tentang PMDD ni adalah apabila haid nak masuk ke orang kata nak mendapat haid, dan kemudian selepas berlakunya haid kita ada mood swings. Jadi ini adalah salah satu orang kata severe form of premenstrual syndrome ya. Premenstrual syndrome ni agak biasa, tetapi premenstrual dysphoric disorder ni adalah penyakit. Dan kemudian kita ada juga postpartum depression, kemurungan selepas bersalin, apa yang dalam masyarakat Melayu biasanya kita panggil meroyan. Meroyan dalam istilah orang kata masyarakat Melayu ni, ia sebenarnya adalah postpartum depression, kemurungan selepas bersalin, dan adalah satu penyakit dia sebenarnya yang berlaku apabila ataupun setelah ibu melahirkan anak. Dan kemudian ini juga postpartum depression juga, kita merasa sangat sedih, kita rasa anxiety yang sangat tinggi, kita rasa sukar untuk nak menjaga anak kita dengan baik, diri sendiri dan sebagainya. Dan apa yang menyebabkan postpartum depression ni berlaku adalah seperti yang saya sebutkan tadi, adalah perubahan hormon itu sendiri ya. Dia akan peak waktu third trimester, kemudian akan turun ya selepas bersalin contohnya. Dan apabila kita melahirkan anak ni kan banyak perubahannya yang berlaku daripada segi fizikal, emosional kita, kurangnya tidur, nak kena menyusu anak, menjaga anak, bangun tengah malam. Jadi semua perubahan-perubahan termasuklah perubahan hormon ini menyumbang ataupun menyebabkan kita mendapat postpartum depression. Dan postpartum depression lebih kurang 10% ya daripada wanita di Malaysia yang melahirkan anak mendapat kemurungan selepas bersalin ini. Dan inilah seperti yang saya sebutkan tadi adalah simptomnya. Rasa sedih, rasa overwhelmed, banyak menangis, rasa anxious, rasa moody, akan diri daripada berjumpa rakan-rakan ahli keluarga dan sebagainya, dan rasa bahawa kita ni we're not a good mother basically. Jadi bagaimana menjadi orang kata ahli keluarga ataupun suami untuk membantu sebenarnya isteri, ibu yang baru sahaja selesai melahirkan anak. Kita hold space for them, mendengar dengan baik, mendengar dengan penuh empathy, jangan orang kata menghukum contohnya, dan reassurance, validation ni sangat penting ya, mengesahkan apa yang mereka lalui dan memberitahu bahawa ialah memberikan kata-kata orang kata semangat ya, kata-kata yang positif untuk membantu dan menyokong ibu tersebut, dan kemudian membantu ibu tersebut dan menyokong keputusan yang ibu tersebut mahu lakukan. Ini sebenarnya sangat membantu ibu-ibu di dalam orang kata keadaan tersebut, ialah terutama sekali kalau ibu ni adalah orang kata ibu yang first child ya, a new mother ya, baru nak belajar nak menyusukan anak, bagaimana nak menukar lampin anak, nak menjaga anak, kemudian badan
mungkin berat badan dah bertambah kan waktu mengandung, kemudian nak menghilangkan berat badan dan sebagainya. Jadi jadi pendengar dan penyokong yang baik. Dan kemudian orang kata jangan compare lah, jangan banding-bandingkan. Tak kira lah bandingkan dengan ibu sendiri ke ataupun bandingkan dengan kakak ke, dengan adik perempuan ke dan sebagainya ya, kerana semua individu berbeza. Jadi ini adalah mungkin ya sedikit cadangan untuk menjaga ataupun membantu mereka. Okey, jadi ini video saya yang terakhir. Ini adalah video tentang Catherine ya. Catherine ini adalah seorang individu yang seorang ibu yang baru melahirkan anak, OKU pendengaran. Jadi bayangkan ya, beliau melalui kemurungan, kemudian kemurungan selepas bersalin, kemudian OKU pendengaran pula, tidak dapat mendengar ya kalau anak menangis dan sebagainya. Jadi saya kongsikan video ini dan kita melihat ya cabaran-cabaran yang dihadapi oleh ibu-ibu, terutamanya ibu-ibu yang mempunyai orang kata cabaran dengan penyakit-penyakit yang lain, insyaAllah. Being deaf in the hearing world is difficult. There's so much going on around me, but I feel disconnected. But being a deaf single mom to a very beautiful girl is harder. My name is Catherine Kenya. I'm on a recovery journey from postpartum depression. After Catherine had her baby in 2020, she was diagnosed with postpartum depression, a mental illness that affects behavior and physical health of some new mothers. When I gave birth, nobody was there for me. I'm a single mom. I'm also an orphan. I was alone with the baby in the house, with no means of taking care of her or myself. No one called or visited to see how I was doing. I kept thinking of how she would turn out when she grows up. During the day when Faylene cried and I failed to notice, my neighbors would throw stones at my house to alert me. She cried so much, especially at night. At times, I would dream about it and wake up. There were days when feeding or carrying her didn't work. I failed to understand what she wanted. But luckily for me, I met Judy, who took us in. Kayleen and I live with her and her family now. She's been helping me to raise her and everything is okay. My name is Judy Kihumba. I am a sign language interpreter and also I'm an advocate of mental health of deaf mothers. Judy is the founder of Talking Hands, Listening Eyes, an organization that helps deaf moms like Catherine through postpartum depression. Talking Hands, Listening Eyes on postpartum depression started in 2020 December. After I met Catherine in November, we realized that there are so many other deaf moms out there going through the same. They don't know how it manifests and how one can be supported. It is estimated that 30% of new mothers in Africa suffer from postpartum depression, with over 10% of the cases reported in Kenya. Signs include feelings of sadness, hopelessness, and fatigue. Communication barrier is the biggest challenge for the deaf moms. Even the family members are not able to understand them. You find that the deaf moms are feeling like I'm not a very good mom to my child because I can't hear when the baby is crying. If you are not with people who understand how you're feeling, it can be serious. As Talking Hands, Listening Eyes, deaf moms are taught how to take care of themselves and how to better understand the needs of their newborns. We always start with their mental well-being before we even think about their families or even their babies. In fact, we start from very simple things like knowing the baby clothes. Talking Hands, Listening Eyes also works with mental health practitioners to offer therapy for the moms. When I see them happy, when I see they're understanding the motherhood journey, I feel happy. I feel fulfilled. When I look at my baby now, I feel a lot of love. I don't know what the future holds, but I'm hopeful. I will keep praying for my baby every day.
Okay, alright. Okay, jadi last kali saya nak berkongsi tentang please take care of your mental health. Jadi bagaimana kita nak menjaga kesihatan mental kita dengan baik adalah, ini adalah perkara-perkara asas yang mungkin kita semua tahu tapi mungkin kita tidak melakukan semua perkara ini setiap hari ya. Mungkin kita ada perkara di sini kita tak lakukan mungkin. Jadi saya kongsikan. Yang pertama sekali adalah menjaga tidur ya tuan-tuan dan puan-puan, menjaga tidur sebelum pukul 11 because at 11 is when your body repairs itself. 6 hingga 8 jam sehari, makan pemakanan yang seimbang dan bernutrisi, makan tepat waktu, beriadah 3 kali seminggu 20 minit minimum ya. Lakukan perkara-perkara yang kita suka, invest in hobbies. Jadi kalau kita rasa saya tak tahu sangatlah wanita apa yang saya minat ya, mungkin kena banyak bekerja, banyak perkara-perkara tanggungjawab lain yang perlu kita lakukan, laksanakan, tapi kita perlu invest in hobbies. Okay, take care of yourself, invest in your passion ya. Menjadi sukarelawan ni sebenarnya it's very good because you make yourself useful dan kita dapat orang kata merembeskan ya hormon-hormon yang baik. There's no extrinsic value, semuanya intrinsic kan, kerana tidak ada wang, tidak ada power tetapi lebih kepada membantu orang lain. Kerana apabila kita membantu orang lain, sudah tentu Allah SWT membantu kita. Kemudian bersedekah ya, mudah-mudahan dengan kita bersedekah orang-orang lain mendoakan kita. Dan penting sebenarnya untuk kita pergi ke kelas-kelas agama ya, tidak kiralah agama apa sekalipun, untuk kita memahami apakah peranan kita ya, tujuan kita, menambahkan makna dalam kehidupan, creating kita panggil meaning and purpose in life. This is very important. Dan juga ada constant reminders ya, ini penting sebenarnya. Saling ingat mengingati, dan kemudian sudah tentu social connectedness, meluangkan masa bersama ahli keluarga dan juga rakan-rakan ya. Ini sudah tentu sesuatu perkara yang sangat membantu penjagaan kesihatan mental kita semua. Jadi saya ada orang kata include ya di sini, ini adalah latihan pernafasan. Ni semua video ya, latihan pernafasan, guided imagery, relaxation skills and techniques. Anda boleh pelajari. Saya akan kongsikan slide saya kepada Ustazah Dabita, dan Ustazah Dabita boleh berkongsi kepada semua ya. Dan ini slide terakhir saya adalah bagaimana kita nak membantu ya, orang kata basic helping skills ada 5. We have to come from a place of empathy and compassion. Sudah tentu menyokong ya salah satu sama lain ya dalam keluarga kita. So tentu keluarga adalah orang yang paling dekat dengan kita. Jadi sokongan keluarga ini is very crucial ya dalam proses penyembuhan seseorang individu. Kemudian mendengar untuk memahami ya, bukan mendengar untuk to judge ataupun mendengar untuk advice ya, tapi lebih kepada mendengar, listen to understand and listen for emotions ya. Kemudian bekerjasama ya dalam proses penyembuhan tersebut. Dan kemudian memahami bahawa kita semua berbeza-beza, orang kata faktor-faktor penyumbang ataupun keadaan kita ataupun situasi kita juga berbeza. Jadi yang paling penting untuk kita validate ya, hold that space, validate what the person is going through. Jadi ini adalah the 5 basic helping skills, dan kalau kita amalkan sudah tentu kita dapat bukan saja membantu orang lain tapi membantu diri sendiri juga. Jadi itu saja perkongsian saya buat hari ini. Terima kasih banyak-banyak kepada semua. Thank you for your time and thank you for listening. Saya kembalikan kepada Ustazah Dabita insyaAllah. Terima kasih semua. Sama-sama. Alhamdulillah, terima kasih Puan atas kupasan sebentar tadi. Jadi kita teruskan dengan sesi soal jawab. Para penonton sekiranya ada apa-apa soalan boleh dituliskan di ruangan komen. Dekat sini kita ada 3 soalan. 2 daripada Puan Nurul Fatihah Abdul Rahman. Tanya, Assalamualaikum Puan Anita, macam mana nak trace mental health dalam kalangan kanak-kanak? Dan soalan yang kedua, kemudian adakah bila seseorang kerap negative overthinking boleh membawa diri kepada masalah mental? Okey, terima kasih soalan yang baik ya. Okey, di kalangan kanak-kanak ni biasanya adalah apabila kita melihat ada perubahan tingkah laku ya. Contohnya kanak-kanak ni paling mudah apabila kanak-kanak ni tidak mahu ke sekolah ataupun dulu suka sangat nak pergi sekolah, lepas tu sekarang macam tak nak pergi sekolah, nangis-nangis ataupun berlakunya tantrum ya, ada mood swings yang kita lihat. Jadi perubahan-perubahan tingkah laku ini adalah tanda-tanda awal ya Puan Nurul. Dan kemudian juga ia boleh manifest kepada simptom-simptom fizikal. Jadi kita melihat anak kita contohnya ya, mungkin kerap demam, mungkin bukan demam panas tapi temperature meningkat ya. Kemudian sering sakit perut, sering pening kepala, mungkin sering
batuk-batuk, sesama dan sebagainya. Jadi ini adalah the manifestation secara fizikal ya. Jadi kadang-kadang ibu bapa tak perasan apabila simptom-simptom itu orang kata is in physical symptoms. Simptom-simptom fizikal ni juga sebenarnya adalah tanda-tanda awal kanak-kanak tersebut ada isu kesihatan mental. Jadi sebab tu kita sebagai ibu bapa perlu peka, prihatin, dan paling mudah sebenarnya have that conversation with your child. Orang kata berbincang dengan anak, bertanyakan khabar, bertanya sekolah macam mana. Jangan orang kata hold that space a safe space. Jadi apa yang saya sendiri lakukan bersama dengan anak-anak saya adalah apa yang saya kita panggil circle time kan, macam kumpulan sokongan tapi untuk keluarga. Jadi dalam ruang yang zon selamat ini, saya dan suami saya memberitahu anak-anak, okay, ini adalah ruang di mana anda boleh kongsikan apa-apa, nak bertanyakan apa-apa, nak berceritakan apa-apa, there is no judgment, kita nak membantu, because kids, anak-anak mahu didengari. Jadi kita perlu menyediakan orang kata ruang yang selamat di mana mereka rasa I can share, saya boleh berkongsi, and it's okay to not be okay. Jadi ini penting. Kalau kita sebagai ibu bapa hadirkan ruang-ruang dan peluang-peluang sebegini, insyaAllah anak-anak akan rasa selamat untuk berkongsi ya. Keduanya, negative thinking ya, ataupun overthinking. Ini sebenarnya overthinking dan negative thinking ni adalah orang kata orang yang normal juga dalam sesetengah keadaan boleh juga berlaku sebenarnya. Tetapi kalau ia kerap dan kita tak dapat menangani dengan baik, kemudian faktor-faktor yang seperti saya kongsikan tadi hadir cukup faktor, boleh sebenarnya jatuh kepada orang kata lama-lama kita jadi anxious, lama-lama kita jadi panik, mungkin resah, gelisah, bimbang dan sebagainya. Faktor-faktor mencukupi boleh jatuh kepada mendapat penyakit kebimbangan yang melampau dan juga kemurungan. Begitu. Okey. Jadi soalan seterusnya daripada Puan Hanum. Puan Hanum ya. Sebelum kita jumpa pakar psikologi, apakah langkah yang perlu kita lakukan atau ke mana diri kita perlu dirujuk? Maksudnya dia minta rujukan untuk bagi penyakit psikiatri. Boleh. Okey. Jadi perkara pertama yang kita perlu lakukan, kita boleh pergi ke klinik kesihatan ataupun kita boleh pergi ke klinik swasta lah, berjumpa dengan GP. Dan apabila kita pergi ya Puan Hanum, yang penting adalah untuk kita memberitahu doktor atau memberitahu MO ataupun FMS ya di klinik tersebut bahawa saya mahu melakukan ujian saringan kesihatan mental. Macam tu. Sebab kalau kita tak bagi tahu, mereka tak akan tahu. Sebab banyak daripada klinik-klinik kesihatan ni semua mungkin ada yang tak dilatih ya. Untuk orang kata bila kita datang kita cakap saya doktor, saya rasa tak begitu sihat lah. Mereka tak akan terus lakukan ujian saringan kesihatan mental sebenarnya. Jadi kita perlu, you have to say it. Kita kena articulate, kita kena convey benda tu. Jadi apabila kita dah melakukan ujian saringan tersebut dan apabila keputusannya menunjukkan mungkin severe ya, anxiety, stres, kemurungan kita tinggi, klinik kesihatan ataupun klinik swasta akan memberikan surat rujukan untuk bertemu dengan pakar psikiatri ataupun pakar psikologi di di hospital kerajaan. Jadi surat rujukan itu yang penting sebenarnya untuk kita ada Puan Hanum. Tanpa surat rujukan sukar untuk kita nak bertemu dengan pakar sebenarnya, melainkan kalau kita nak pergi ke emergency department lah. Jadi kita kena ada surat rujukan, maka dengan surat rujukan itulah kita boleh bertemu dengan pakar. Tapi macam di MIASA, anda boleh terus datang ke MIASA, kita boleh melakukan ujian saringan tersebut juga. Okey, baik. Jadi dah tiada soalan. Sekiranya tiada soalan, insyaAllah saya akan tutup program sampai di sini lah. Jadi alhamdulillah dan terima kasih saya ucapkan kepada Puan Anita kerana dapat meluangkan masa dalam program ilmu pada hari ini, dan semoga apa yang disampaikan dapat membantu para wanita khususnya untuk memahami isu-isu kesihatan mental ini. Jadi akhir kata saya mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada Puan Anita dan juga kepada para penonton sekalian. Semoga segala yang baik dijadikan ikutan dan tauladan kepada kita semua, dan insya-Allah sekiranya ada peluang kita akan berjumpa lagi pada program-program akan datang. Jangan lupa like Facebook Pintin dan follow Instagram Pintin. Dengan ini majlis ditutup dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr.